Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengesahkan terdapat pengurangan allowan pembangunan ahli parlimen bertujuan untuk mengawal kewangan negara dan akan dilaksanakan secara berperingkat. Bagaimanapun, kerajaan akan mempertimbangkan bagi menyalurkan peruntukan tambahan sekiranya terdapat keperluan mendesak di kawasan parlimen seperti membaik pulih infrastruktur di kawasan terlibat. Allowan itu peruntukan pembangunan untuk ahli parlimen selaraskan dengan pendapat daerah dan pegawai kemajuan negeri. Tetapi sudah kena keadaan dengan ekonomi, jadi saya ingat biar kita buat cara mereka. Jadi dana untuk ahli parlimen juga kena kita ada. Kerana dia bagi contoh yang awal, jadi maknanya kalau ahli parlimen bersanggup kurangkan. Jumlah pengurangan daripada 3.8 juta ringgit kepada 1.3 juta ringgit. Ia terdiri daripada geran langsung 1 juta ringgit dan 300 ribu ringgit lagi untuk operasi pusat khidmat mereka. Bagaimanapun katanya, kerajaan akan mempertimbangkan untuk memberi peruntukan tambahan sekiranya terdapat keperluan mendesak di kawasan parlimen. Ya, walaupun ada permohonan supaya tengok. Kerana ini pula projek yang mendesak kadang surau rosak, jalan, beberapa isu